Mount, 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 ya. Mount, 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 ya. Descends, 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 descends. Voilà, voilà. Di Cannavaro, palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, ancora Pirlo di tetto, tiro, Abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago. Ampun bang jago. Con te partirò. Bilang kalau saya yang gatal-gatal ada yang mati gila bilang kalau saya yang gatal-gatal ada yang mati gila bilang kalau saya yang gatal-gatal ada. Damn, it really do be beautiful outside right now. But you know what it's not beautifuler than? It's not better beautifuler than you. Kucing itu sering kali kita dengar bergaduh. Namun tidak di dalam video tular ini selepas kedua-dua haiwan terbabit dilihat bermain-main dengan baik. Tetapi apa yang mengejutkan warganet, ekor kucing tersebut terbakar ketika haiwan berkenaan bermain berdekatan api di atas sebuah meja. Kejadian yang dirakam CCTV itu turut membuatkan kedua-dua haiwan terbabit terkejut sebelum api terpadam dengan sendiri. Tidak dapat dipastikan lokasi video dirakam tetapi ia tular selepas dikongsi seorang pengguna Facebook dikenali Rawat pada Selasa. Hello. Hello. Hi. Hi. Hi, baby. Oh. No.